Setelah 10 tahun selepas filem animasi Upin Ipin yang pertama, Gang Pengembaraan bermula, akhirnya keluarlah filem yang kedua yang sangat dinanti-nantikan, Upin Ipin Keris Siamang Tunggal. Dari segi animasi saja sudah cukup wow, memang satu naik taraf yang besar berbanding filem yang pertama. Namun di sebalik grafik yang gempak, dunia imajinatif yang mengagumkan, sinematografi yang hebat yang mungkin meletakkan filem ini sebagai filem animasi yang terbaik dalam sejarah Malaysia, ada mesej istimewa yang nak disampaikan oleh filem ni. Upin Ipin Keris Siamang Tunggal adalah satu surat cinta kepada dongeng alam Melayu. Cerita-cerita dongeng ni, dia dekat dengan hati kita semua. Cerita-cerita yang diperturun dari generasi ke generasi membentuk identiti masyarakat kita. Anak-anak akan tiru watak-watak dalam cerita dongeng. Mereka akan ambil nilai-nilai yang terkandung dalam cerita-cerita tersebut dan kemudian membentuk peribadi mereka. Jadi itulah yang kita bimbangkan sekarang ni, apabila anak-anak kita dah tak berapa kenal lagi Hang Tuah, tapi mereka lagi kenal Sasuke, mereka lagi kenal King Arthur, mereka tak berapa kenal Taming Sari, tapi mereka lebih tahu Excalibur atau Masamune Jepun. Jadi itulah sebab media-media asing ni, dia tak henti-henti menghasilkan cerita-cerita dongeng tradisi diorang, nak sebar pengaruh. Dan bila cerita-cerita dongeng masyarakat mereka ni dah makin lapuk, dah makin lama, mereka hidupkan balik dalam bentuk penceritaan dan animasi baru yang lebih mengagumkan. Tapi lain ceritanya dengan Malaysia. Sebab cerita-cerita dongeng masyarakat kita makin lama makin tenggelam. Dan hampir semua percubaan nak naikkan cerita-cerita kita ni gagal. Silat Legenda gagal. Bawang Putih Bawang Merah rugi teruk. Puteri Gunung Ledang, antara filem yang paling mahal pernah kita hasilkan, pun rugi. Hikayat Merong Mahawangsa pun nasib yang sama. Dan Badang, kita tak cakap pasal Badang. Jadi nampaknya untuk sekalian lama tak ada harapan untuk cerita-cerita dongeng rakyat kita untuk naik ke persada yang lebih tinggi. Sampailah muncul dua budak botak yang suka makan ayam. Dalam filem yang pertama, Upin Ipin bawa kita ke dunia fantasi yang tak ada kaitan dengan cerita alam Melayu. Jadi waktu tu saya fikir, untuk filem yang kedua lah, kalau diorang buat filem yang kedua, apa agaknya cerita yang diorang nak ketengahkan? Dengar cerita Upin Ipin ni nak bawa ke angkasa atau bawa ke masa depan futuristik. Tapi akhirnya diorang buat keputusan untuk ketengahkan dongeng alam Melayu dalam filem yang kedua. Dan saya sangat seronok. Upin Ipin Keris Siamang Tunggal ni, kita dapat tengok dia bukan saja-saja pilih tema dongeng Melayu ni macam dongeng Melayu kot. Tak, dia bukan macam tu. Sebab filem ni dia ada misi yang lagi besar. Filem Upin Ipin yang kedua ni, dia nak revive atau menghidupkan semula dongeng-dongeng Melayu dalam satu filem. Dan itulah sebabnya dia ketengahkan watak-watak macam Mak Jenin, Raja Bersiung, Batu Belah Batu Bertangkup, Bawang Putih Bawang Merah. Semua ni dihimpunkan hidup dalam satu dunia yang bernama Indraloka. Jadi lebih kurang macam konsep filem Shrek, iaitu dongeng dalam dongeng. Jadi bagi orang dewasa yang datang tengok filem ni, yang mungkin banyak dipaksa, kita sebenarnya dapat satu perasaan istimewa, iaitu dapat membangkitkan nostalgia kita bila kita ingat balik, ini cerita dongeng aku pernah dengar dulu ni waktu kecil-kecil. Dan dia jadi macam satu permainan. Bila keluar satu watak, kita akan cuba teka, okey, ni daripada dongeng mana satu ni. Tapi uniknya filem ni ialah dia sebenarnya tak cerita tentang dongeng Melayu. Bila dibawa watak Si Tanggang, dia tak cerita pasal Si Tanggang. Bila dia cerita pasal Bawang Putih Bawang Merah, dia tak cerita pun pasal Bawang Putih Bawang Merah. Jadi dia anggap penonton dah tahu dah semua cerita ni. Jadi itu yang bila saya tengok pertama kali, saya terkejut. Kenapa macam ni? Sebab rupa-rupanya filem ni dia buat olahan yang baru, dia buat olahan yang unik terhadap watak-watak dongeng Melayu dengan kacamata generasi moden. Dan bahagian ni yang saya rasa skrip penulisan filem ni memang bijak. Sebab jalan cerita filem ni keseluruhannya adalah nak bagi kesimpulan
kepada dongeng-dongeng Melayu yang cerita dia tergantung, yang selama ni kita tak tahu apa penamat dia. Si Tanggang kena sumpah jadi batu, lepas tu jadi apa? Bawang putih, bawang merah gaduh adik-beradik, lepas tu jadi apa? Mak Jenin duk berangan, lepas tu apa jadi pada dia? Jadi semua jalan cerita dongeng Melayu tergantung ni dia berikan kesimpulan, dan semua ni disusun cantik dalam satu plot, iaitu keris Siamang Tunggal tu dia akan dapat kuasa bila satu jalan cerita dongeng Melayu berjaya diselesaikan oleh Upin Ipin. Dua jiwa menjadi pembela? Apa? Tapi kenapa Upin Ipin? Kenapa dua budak botak yang tak besar-besar dah berbelas-belas tahun ni? Sebenarnya bila saya fikir balik, misi ataupun apa yang nak cuba dicapai oleh filem ni adalah terlampau besar, adalah over ambitious, dan tak ada franchise lain yang lebih layak untuk cuba merealisasikan impian yang besar ni, impian untuk hidupkan balik dongeng-dongeng Melayu, kecuali Upin Ipin. Upin Ipin adalah franchise animasi hasilan Nusantara yang sangat berjaya, yang dikenali dan diterima hampir semua orang dekat Nusantara ni. Jadi kalau ada produk Nusantara yang nak hidupkan balik tradisi kita, inilah produk dia. Dan Upin Ipin tu sendiri, watak-watak ni adalah satu simbolik. Mereka adalah generasi baru yang nak hidupkan balik cerita-cerita nenek moyang mereka, yang nak tahu apa tradisi-tradisi tinggalan warisan mereka, dan mereka malah nak mengembara, nak berimajinasi untuk kembali ke zaman di mana cerita-cerita budaya kita adalah yang paling dekat di hati anak-anak generasi baru kita. Tapi taklah saya nak kata bahawa filem ni sempurna, bebas daripada apa-apa cacat cela. Masalah paling besar filem ni adalah dia terlampau over ambitious. Misinya terlampau besar. Banyak watak yang nak dikembangkan cerita dia, tapi tak dapat sebab kekangan masa. Dan kalau kita tengok dari segi produksi filem ni, dia makan masa bertahun-tahun dengan bajet yang berkali-kali ganda lagi besar daripada filem yang pertama. Jadi rasanya pada satu saat kru produksi terpaksa bertolak ansur antara misi mereka, impian mereka yang besar dengan kekangan dengan reality production. Tapi apapun, apa yang kita dapat daripada filem ni sebenarnya dah cukup bagus, sebenarnya dah cukup memberi satu presiden, memberi satu batu loncatan yang cukup hebat kepada filem-filem ataupun karya-karya penghasilan kita untuk masa yang akan datang. Dan diharapkan supaya selepas ni kita mungkin akan ada cinematic universe untuk dongeng alam Melayu kita sendiri. Dan jika itu berlaku, maka selepas ni kita tak perlu lagi risau tentang pengaruh-pengaruh budaya asing yang menular dalam cerita-cerita kanak-kanak kita, dalam media popular, sebab kita dapat menentukan sendiri message dan nilai yang kita boleh sampaikan melalui media-media berimpak tinggi macam Upin Ipin, keris Siamang Tunggal. Jadi saya betul-betul tabik dan hormat dengan kru produksi yang memilih untuk tak mengambil jalan selamat, membuat cerita yang popular, membuat cerita yang mudah, tapi memilih untuk mengetengahkan satu agensi pembudayaan nilai bangsa kita sendiri. Jadi terima kasih kerana menonton. Apa pandangan anda kalau anda dah tengok filem ni? Anda setuju ke? Anda tak setuju ke? Jadi tulis dalam bahagian komen apa yang saya boleh perbaiki pun anda tulis dalam bahagian komen. Kita jumpa dalam video yang akan datang, insya-Allah. Assalamualaikum.